Jadi para para muslimin muslimat sekalian apa yang kita baca akan menentukan a uh, attitude kita, sikap kita, betul atau tidak? Tolonglah tapis di bulan Ramadan apa yang kita baca. Kalau kita tak mampu nak tahu apa yang kita baca, tolong terus tukar siaran yang kita nak baca tu kan. Unsin ke, un unfollow ke dan sebagainya. Subhanallah. Line okey ya? Okey. Okey. Jadi tajuk kita pada hari ini saya ni sejam setengah sampai pukul sebelas kan? Sekarang pukul sepuluh dah. Tinggal satu jam lagi. Tajuk kita adalah Andai Ini Ramadhan Yang Terakhir. Ha, tajuk ni pun syadu dan biasalah tajuk copy paste kan? Ha, memang ramai orang buat tajuk ni. Andai Ini Ramadhan Yang Terakhir. Tak payah andai-andai. Kita terus cakap, kita terus anggap Ini Ramadhan Yang Terakhir. Anggap ini Ramadan yang terakhir. Terus anggap begitu saja. Bukan andai-andai. Sebuah andai-andai ni kita harap ada Ramadan lagi lah. Insya ha, InsyaAllah Ramadan banyak lagi. Saya pernah ditegur. Masa tu buat umrah dengan seorang. Uh, kalau orang Indonesia ni kita panggil baba. Kalau orang alim dia kita panggil baba. Kan? kalau kita ni bunyi baba ni macam mama papa baba ya yeah. <laughs> jadi orang alim di Indonesia kalau di Thailand minta maafkan Indonesia kalau Thailand kiai kalau Indonesia baba kalau Malaysia ni apa kalau orang alim Tuk-tuk guru betul kan ah ha, lepas tu kita kita panggil macam, uh, macam macam lah perbezaan tu jadi ada tahun lepas saya berpeluang dengan seorang uh, baba ni Uh, orang alim nak dapat gelaran baba ni bukan senang. Dia kena habis beratus kitab, khatam itu, khatam ini, macam-macam syarat dia walaupun dia muda kalau dia dapat gelaran baba maksudnya dia seorang yang alim. Masya-Allah dalam pelbagai bidang ilmu bukan satu ilmu saja. Kalau bab nahu berpuluh-puluh kitab dia dah habis. Bab uh, fiqh berpuluh-puluh, mungkin beratus-ratus. Maksudnya habis kulit ke kulit. Ha memang dahsyat sistem pondok dia. Okey. Masa tu kita sebut, Ya Allah, saya kata Baba, insya Allah mudah-mudahan ini bukan ini bukan umrah yang terakhir. Insya Allah nak datang lagi lepas ni. Lepas tu dia kata, Ustazah, anggap saja ini umrah yang terakhir, dia kata. Jangan, jangan mengharapkan ada umrah yang lain. Sebab nanti kita tak buat bersungguh-sungguh umrah untuk ini. Tapi anggap saja ini umrah yang terakhir. Ini kesempatan yang terakhir Allah bagi jejak Bumi Madinah, jejak bumi Mekah dia kata. Anggap saja ini yang terakhir. Barulah Ustazah akan beramal sungguh-sungguh. Sebab Ustazah anggap ini yang terakhir. Hmm. Sebab itu bila kita kata kemungkinan ini Ramadan yang terakhir, andai ini yang terakhir, kita letak yang lebih kuat lagi. Ini adalah Ramadan yang terakhir. Mungkin, ah mungkin tu pun sedap lagi kan kita kata kita anggap saja ini adalah Ramadan yang terakhir dan inilah kesempatan yang terakhir untuk kita dapat jaminan syurga Allah dan dapat jaminan itqom minan nar pembebasan daripada api neraka Allah. Kalau kita ada mindset macam ni ini Ramadan yang terakhir tinggal lagi berapa hari lagi Ramadan? Hari ini 16 Ramadan. 14. Ah ha, betul lah 14 hari lagi. Ha terkejut saya ke 14 Ramadan tadi. Hari ini 16 Ramadhan membawa masuk ada 14 hari Ramadhan lagi. Rasa cepat ke rasa lambat? Subhanallah bagus orang fikir ini kan. Ha, rasa lambat. <laughs> Kalau yang rasa lambat tu sebab dia tak sabar nak raya Lambatnya nak habis Ramadhan ni. Ha. Ini zaman kita muda dulu. Zaman kita kecil-kecil dulu. Zaman ketika itu masih lagi jahil tentang ketinggian kemuliaan tentang Ramadan. Kita tak kenal sangat hakikat Ramadan. Dulu kan masa kecil, start daripada ya Allah lambatnya duk kira lambatnya lambatnya nak raya lambatnya. Ha, tapi sekarang kita dah tak rasa sangat bab raya tu wallah alam. Saya saja orang PPKM ni pun tak faham raya tu apa ya. Raya, raya ha hampir lupa raya tu contohlah kan. Betapa besarnya sirna gambaran. Tapi Alhamdulillah perasan ke tak sebab sekarang ni dalam 10 tahun kebelakangan ni, 5 tahun kebelakangan ni Kuliah agama tu merata-rata Buka TV buat Ramadan, buka radio buat Ramadan Walaupun radio tu, radio yang bukan islamik sekalipun kan ha. Radio yang tak islamik lah, yang hot-hot ke, hit-hit ke, apa ke kan Pun ada selingan buat Ramadan dan sebagainya, Masya Allah jadi nak bagi tahu masyarakat kita hari ini terbuka mata hatinya, mata zahirnya tentang Ramadan, membuatkan kita akan rasa cinta pada Ramadan. Kalau Nabi sebut sekiranya kamu tahu, manusia tahu nilai Ramadan, manusia menginginkan Ramadan sepanjang tahun. Kita ingin tak sepanjang tahun? Cukuplah sebulan. <laughs> Cukuplah sebulan. Ha. Subhanallah. Nabi kata kalau kita tahu Allah buka, Allah singkap pahala di bulan Ramadan, Allah singkap apa yang berlaku, bahkan para malaikat turun di bulan Ramadan ini memenuhi setiap ruang penjuru muka bumi Allah ini, bagaimana malam Allah turunkan rahmat, nescaya kita tak akan mampu nak tidur malam. Kalau nampak banyaknya rahmat Allah turun, bagaimana setiap malam Allah sedang memilih di kalangan hambanya untuk dimasukkan ke dalam syurga, Allah sedang memadam nama-nama ahli neraka, kita tak akan mampu untuk tidur malam. Sebab apa kalau Allah buka hijab? Tapi ini hanya dapat kepada orang-orang yang beriman. Iman ni apa? Percaya, yakin saja. Sebab itu kita lena lagi tidur. Sebab kita tak tahap sampai orang yang yakin dan orang yang beriman. Subhanallah, Allahu Akbar. Jadi mari sama-sama kita menganggap ini adalah Ramadan yang terakhir. Ramadan yang terakhir. Dan kita ada 14 hari lagi. Termasuk hari ini 16 Ramadan, baki 14 hari lagi termasuk hari ini untuk kita buat yang terbaik untuk siapa? Untuk diri kita sendiri. Untuk hidup kita, untuk mati kita, untuk kubur kita, untuk pada mahsyar kita, bukan untuk orang lain, untuk diri sendiri. Subhanallah. Saya nak bacakan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya baca matan hadis Nabi ni untuk kita sama-sama dengar. <coughs> Boleh saja kalau terus nak baca terjemahan. Tetapi di antara amalan yang baik, amal soleh, amal ibadah adalah membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perasan tahu tidak, kita kalau baca hadis Nabi, kita lebih kepada baca terjemahan. Betul tak? Kita jarang baca matan. Lafaz hadis tu. Kalau baca Al-Quran, baru kita baca Al-Quran. Lepas tu, jarang pula baca terjemahan terbalik. Al-Quran kita banyak baca, terjemahan kita jarang. Tapi hadis Nabi pula tak baca langsung hadis, kemudian baca terjemahan saja. Ini juga wahyu daripada Allah. Sebab itu ada hadis Nabi dalam 40 hadis akhir zaman, tanda-tanda akhir zaman, manusia meninggalkan hadis dan mereka hanya berpegang ambil Al-Quran saja, beramal dengan Al-Quran. Dan Nabi sudahi hadis itu agak panjang, Nabi kata, sedangkan kedua-duanya adalah wahyu daripada Allah. Dua-duanya wahyu daripada Allah. Jadi saya baca hadis, saya dapat pahala baca. Tuan-puan dapat pahala dengar. Dua-dua dapat pahala. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda firman Allah taala dalam hadis kursi. Ha. Perasan tidak kadang-kadang ada hadis disebut firman Allah. Sebab apa? Sebab ia berada pada kedudukan hadis kudusi. Apa maksud hadis kudusi? Kan nama Allah, ada satu nama Allah Ya Kudus. Allah Ya Kudus. Maksud apa Allah Ya Kudus? Allah yang maha suci. Jadi hadis kudusi ini, lafaznya daripada Allah... Lafaznya pada Allah, maknanya pun daripada Allah tapi ia merupakan hadis Nabi. Hadis ni maksud apa? Hadasa. Hadasa ni percakapan, kata-kata Nabi. Ha. Tapi hadis yang lain kenapa? Kan datang daripada Allah juga. Betul daripada Allah, maksud daripada Allah, tetapi lafaz daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu hadis kursi, hadis yang paling tinggi nilainya selepas al-Quran, hadis kursi. Dan biasanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah berfirman. Ha dia begitu. Tapi kalau al-Quran terus direct firman Allah Taala, Ha, faham ya? Jadi bila kita sebut tentang hadis kursi, biasanya bicara Allah direct kepada kita. Ha, mari kita sama-sama menghayatinya. Qulu amal ibni Adam lahu illa al-saum fa innahu li wa ana ajzi bi. Wa siyamu junnah fa idza kana yawma sawmi ahadikum fala yarfisu wa la yaskhab fa insabahu ahadun أو قاتله فليقل إني صائم إني صائم والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب من رِيحِ المسك من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا افْطَرَى فرها بفطره وإذا لقي ربه فرها بصومه رواية بخاري Setiap amalan anak Adam adalah untuknya. Ini Allah berfirman kepada kita ni. Allah nak bagi kita faham ni. Wahai manusia, wahai hamba ku. Setiap amalan anak Adam adalah untuknya. Melainkan puasa. Sesungguhnya puasa itu untukku dan akulah yang membalasnya. Apa maksud hadis Nabi ni? Apa maksud firman Allah ni? Allah kata seluruh amalan lain adalah untuknya. Kita salat untuk kita. Kita sedekah untuk kita. Lagi kita buat apa lagi? Kita bekerja, cari rezeki yang halal untuk kita. Lagi ibadah apa lagi kita buat? Tolong orang dan sebagainya. Apa-apalah kita buat. Suami masak, isteri tengok TV. Kita balik ni. Isteri masak, suami tengok TV. Tengok rancangan Al-Hijrah. Betul kan? Apa pun pekerjaan kita lah, subhanallah terutamanya ibadah khusus ataupun ibadah umum Allah sebut semuanya adalah untukmu untuk diri sendiri untuk jaminan kamu tetapi puasa ini Nabi sebut Allah berfirman puasanya adalah untukku dan aku sendiri akan membalasnya masya-Allah Allahu akbar